Assalamualaikum, selamat pagi dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan membentangkan tajuk kajian tindakan saya yang bertajuk Sesiku Kulat Meningkatkan Kemahiran ABK dalam kalangan pelajar Kolej Tingkatan 6 Datuk Pangeran Galpam Sandakan. Saya perkenalkan diri saya, nama saya Amit bin Awang, merupakan guru cemerlang pengajian am Kolej Tingkatan 6 Datuk Pangeran Galpam Sandakan Sabah. Sedikit refleksi PDPC yang telah dijalankan, saya sebagai pengkaji mendapati bahawa para pelajar di tingkatan 6 khususnya dalam sasaran kajian K9 kurang mahir dalam menjawab soalan ABK ataupun ahli bentuk komunikasi semester 3 dalam jadual analisis dan berjadual. Hal ini dapat dikesan melalui latihan-latihan diberikan dari semasa ke semasa dan mendapati bahawa pelajar selalunya hanya mendapat di antara 1 hingga 5 markah kerana gagal menakul dan menganalisis data mengikut kehendak soalan. Analisis tinjauan isu mendapati tidak terdapat seorang pelajar pun daripada 27 orang pelajar mendapat setidak-tidaknya 8 markah dalam tempoh masa 40 minit. Hal ini juga mencerminkan 90% pelajar daripada 27 gagal untuk mendapat markah purata di antara 1 hingga 5 markah dalam siri latihan ABK. Seterusnya, ini juga mencerminkan pelajar sebenarnya gagal untuk menyatakan huraian idea bagi pola perubahan dan pola perbandingan secara lengkap. Fokus kajian bagi kajian sesi kekulat ini merujuk kepada para pelajar rayuan yang mempunyai asas matematik yang sangat lemah dalam pencapaian sijil pelajaran Malaysia. Dalam kata lain, rata-rata sasaran pelajar yang terdapat dalam kajian ini mendapati pelajar yang lemah dalam aspek pengiraan juga mempunyai ciri-ciri yang dipanggil sindrom diskalkulia. Objektif kajian ini adalah untuk meningkatkan penguasaan para pelajar menjawab soalan bahagian ABK subjek pengajian am semester 3. Manakala secara khususnya, objektif adalah untuk mengenal pasti kehendak soalan dalam bentuk pola perubahan maupun pola perbandingan secara total. Para pelajar juga dihendaki menulis huraian yang merangkumi data-data yang terdapat bukti data mentah, peratus, selisih data selisih dan juga peratus perubahan. Seterusnya, menjimatkan masa bagi menyiapkan soalan ABK semester 3 bagi mata pelajaran pengajian am. Ini adalah merupakan intervensi yang dilakukan bagi menangani masalah-masalah tadi. Saya perkenalkan, intervensi ini diperkenalkan sewaktu saya mengajar para pelajar yang menghadapi ciri-ciri masalah diskalkulia tadi. Ini adalah merupakan sesi kukulat. Perkataan sesi kukulat diambil daripada dua perkataan, iaitu sesiku yang merupakan pembaris, manakala kulat adalah daripada dua istilah, iaitu dikurung dan dibulat. Maka, terhasillah inovasi atau intervensi yang dipanggil sesiku kulat. Sesiku kulat adalah merupakan satu alat yang dapat membantu para pelajar untuk fokus kepada menjawab soalan perbandingan maupun soalan perubahan. Teknik sesiku kulat dapat dijalankan melalui penyelarasan plastik, alatan plastik yang berwarna merah dan kuning sama ada dari kiri ke kanan merujuk kepada pola perbandingan ataupun dari atas ke bawah merujuk kepada pola-pola perubahan. Pelaksanaan sesi kukulat dapat ditafsirkan dan dijalankan daripada 7 peringkat. Yang pertama, pelajar menganalisis kehendak soalan seperti mana yang telah dinyatakan dalam siri-siri soalan STPM yang lepas. Pelajar perlu menggunakan sesi kukulat tadi dan mengaplikasinya sebagai kertas sesuri di atas soalan-soalan yang ditanyakan. Kemudian,
pelajar perlu menyediakan satu jadual yang merupakan analisis jadual yang mempunyai data-data mentah, data analisis, data selisih maupun peratus perubahan itu tadi. Seterusnya, pelajar perlu mencerakinkan soalan kepada idea dan huraian yang lengkap. Harus diingat, idea yang salah ditafsir atau salah dibaca tidak akan membawa apa-apa makna di dalam penulisan soalan ABK semester 3. Yang keempat, pelajar perlu menulis idea dan bukti serta huraian tadi dalam tempoh masa 20 minit. Ingat, sekiranya pelajar menggunakan lebih daripada masa yang diperuntukkan, pelajar telah pun mencuri masa di bahagian-bahagian lain seperti menulis dua karangan. Yang kelima, pelajar perlu membuat semakan silap dengan rakan sekumpulan maupun rakan sekelas berkaitan dengan data-data yang telah diperolehi tadi. Sekiranya betul, maka dia akan dapat memberi keyakinan kepada para pelajar bahawa penggunaan sesiku kulat sebenarnya memang wajar dan boleh dilaksanakan bagi mereka yang mempunyai masalah diskalkulia. Yang keenam, pelajar boleh membuat semakan rubrik atau skema cadangan jawapan yang dibawa oleh para guru bersama dengan para pelajar. Seterusnya, yang ketujuh, guru akan membuat semakan silang berkaitan dengan jawapan-jawapan yang telah diberikan oleh pelajar bersama dengan jawapan-jawapan yang telah dinyatakan oleh para pelajar sebentar tadi. Pelaksanaan sesi kukulat sebentar tadi, saya gambarkan dan saya visualkan melalui gambar-gambar ini. Sekilas pandang, pertama, soalan telah diajukan. Yang kedua, sesi kukulat diaplikasikan sebagai bahan intervensi berkaitan dengan kajian. Ketiga, soalan perlu dikenal pasti dalam dua bentuk soalan, pola perubahan atau pola perbandingan. Ingat, pola perubahan daripada kiri ke kanan, pola perbandingan daripada atas ke bawah. Seterusnya, yang keempat merupakan gambar rajah yang menunjukkan visual pelajar menganalisis idea, bukti yang merupakan data mentah, peratus perubahan ataupun data selisih dan ada kalanya alasan-alasan bagi menyatakan idea perlu dinyatakan. Yang kelima, sesudah pelajar telah mendapati unsur-unsur analisis tadi telah disiapkan, para pelajar boleh membuat semakan silang di antara satu pelajar dengan satu pelajar. Maka wujud interpersonal, komunikasi di antara pelajar A dengan pelajar B maupun pelajar-pelajar yang lain. Keenam adalah merupakan rubrik atau skema jawapan, cadangan jawapan yang boleh membuat dan meningkatkan keyakinan para pelajar sama ada jawapan yang dibuat secara intrapersonal, interpersonal dan juga semakan silang bersama dengan bahan iaitu rubrik jawapan. Yang ketujuh, para guru boleh membuat semakan silang sekali lagi dan menyemak sama ada jawapan yang telah diberikan itu sesuai dan juga bertepatan dengan idea yang diberikan oleh para pelajar. Refleksi kajian mendapati intervensi ini sebenarnya mampu untuk meningkatkan bentuk kerjasama di antara satu pelajar dengan satu pelajar yang lain ataupun telah meningkatkan bentuk kolaboratif di antara pelajar secara interpersonal maupun intrapersonal. Yang kedua, meningkatkan kreativiti pelajar untuk menggunakan dan menyelaraskan bentuk sesi kukulat tadi ke dalam bentuk soalan yang dinyatakan, iaitu dalam pola perubahan maupun pola perbandingan. Yang ketiga, para pelajar perlu meningkatkan kemahiran berfikir secara critical thinking, sama ada untuk mewujudkan data-data yang diperlukan maupun dalam pola perubahan dan pola perbandingan itu tadi. Dan apa yang paling penting, komunikasi di antara satu para pelajar dengan satu pelajar yang lain akan dapat dijalinkan semasa aktiviti menjawab soalan ini berlaku. Daripada kesemua ini, apa yang paling penting, para pelajar dapat mengenal pasti tujuan utama intervensi ini diadakan adalah untuk mengenal pasti dua corak pola iaitu pola perubahan dan pola perbandingan secara tepat.
Dapatan kajian Siku Kulat mendapati, dalam siri ujian yang telah dilaksanakan, 90% para pelajar gagal untuk mendapatkan markah 5 markah dalam ujian pra. Walau bagaimanapun keadaan ini berubah sedikit demi sedikit apabila ujian PUS yang pertama dan kedua setelah intervensi ini diperkenalkan, bilangan yang mendapat 5 markah semakin berkurangan dan telah menjadikan markah lebih baik. Sementara itu, dalam ujian PUS yang kedua mendapati 14 daripada 7 orang pelajar telah mendapat 27 orang pelajar telah mendapat markah 9 markah. Dapatan Siku Kulat juga mendapati dari segi pengambilan masa yang diambil oleh pelajar untuk menyiapkan satu tugasan juga bertambah baik. Dalam ujian yang pertama, rata-rata pelajar ataupun sebanyak 20 orang pelajar daripada 27 telah mengambil masa lebih daripada 1 jam. Hal ini tidak berapa bagus untuk menjawab soalan di bahagian ABK sedangkan soalan semester 3 hanyalah dalam 2 jam. Dalam ujian PUS yang pertama dan kedua, keadaan ini telah ditambah baik dan Siku Kulat ini telah meningkatkan motivasi dan kemahiran para pelajar dan dapat menjawab kurang daripada 60 minit. Dan daripada hasil itu, ujian PUS yang kedua telah mendapati 5 orang daripada 27 telah berjaya menyiapkan tugasan ABK kurang daripada 40 minit. Cadangan kajian bagi intervensi ini, dia telah disebarluaskan melalui pembelajaran YouTube sebagai rujukan para pelajar dan juga telah dipatenkan sebagai bahan MyEPO seperti mana yang tertera. Dia juga boleh dijadikan sebagai toolbox Siku Kulat dan akan dijadikan manual bagi rujukan para pelajar dan para guru. Dan saya sangat berharap Siku Kulat ini boleh digunapakai di dalam peperiksaan awam agar para pelajar boleh memberi fokus dan tumpuan yang lebih jitu dalam menjawab soalan ABK semester 3. Berikut adalah merupakan sedikit kejayaan dan anugerah yang dicapai dalam pertandingan-pertandingan inovasi yang melibatkan kajian-kajian tindakan Siku Kulat. Saya telah mendapat anugerah juri khas dalam anugerah Carnival Inovasi Zon Timur pada tahun lepas dan telah dinobatkan sebagai anugerah khas juri bagi kategori inovasi pendidikan Sekolah Menengah Negeri Sabah. Dan pada masa yang sama telah dianugerahkan sebagai anugerah guru inovatif lepasan menengah di tempat yang kedua. Kesimpulannya, Siku Kulat ataupun kajian ini telah meningkatkan kefahaman konsep pola perubahan dan pola perbandingan para pelajar daripada kompleks kepada menjadi lebih mudah. Apa yang lebih menarik di sini ialah melalui pendekatan-pendekatan kajian tindakan dan intervensi ini telah mewujudkan semangat pembelajaran yang menggembirakan ataupun disebut sebagai fun learning dan PDBC yang tidak membosankan bagi tingkatan 6. Dan akhir sekali, fokus bagi kajian kumpulan pelajar-pelajar yang menghadapi masalah-masalah diskalkulia ini dapat diatasi dan seterusnya menambah baik kefahaman mereka bagi menjawab soalan-soalan ABK semester 3. Dengan itu, saya akhiri kalam. Terima kasih kerana mendengar. Assalamualaikum.